Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Oleh kerana Google Meet kita tidak dapat berjalan dengan lancar Jadi saya uh, Cikgu sediakan video macam ni lah Okay uh, Mungkin next week kita akan try lagi Okay tak apa uh, Science year 4 Okay topic 1 scientific skills Science process skills Okay ini yang daripada minggu lepas Okay bab cikgu tengok daripada yang kamu hantar pada cikgu tu ada yang salin saja yang perkataan yang digelapkan di situ observing discussing sort okey bukan semua boleh salin saja okey ha itu ada dia clue saja tu contohnya okey observing observing memang ada dalam sense process skill jadi observing memang observing okey discussing ha discussing ni this one is Communicating ini adalah berkomuni, komunikasi. Okay, dia berdiskus, berbincang itu adalah berkomunikasi. Communicating. Sort, sort ni susun sama sama maksud dengan apa? Mengelaskan. Jadi mengelaskan. In English is classifying. Sort ni sama dengan classifying, mengelaskan. Okay. Okay, we need to wait the cans before selling them. Wait. Ah, wait ni maksudnya dia apa dah? Dia ya, mengukur sebenarnya. Mengukur. In English is measuring. Using number. Numbers. Okay. I predict that we will get at ringgit. Okay, predict. Ramal. So, that is predicting. Okay. Meramal. Okay. Your inference is correct. Inference, the inference, is making inference. Good. So the science process skills that we have learned is observing, memahati, classifying, mengelaskan, measuring using number, making inferences, membuat inference. predicting meramal and then communicating dan juga berkomunikasi this is a uh, the activity in your textbook parachute okay uh, you just need to uh, to see a video from this okay this is how you make the parachute Uh, you must uh, in this video they make a two parachute okay hang paper clip tie to a stone at the end of the parachute and then drop the both parachute from any high place at the same time observe the time taken for each parachute to reach the ground okay mereka dah sediakan they have pre -pre -pre prepare uh, a video dah sediakan video lepas ni cikgu tunjuk video tu question which parachute reach the ground faster jadi kamu tengok yang mana jatuh ke apa dia sampai ke lantai dahulu. lantai paling cepat. Okey. Nah, sampai ke daratan paling cepat. If the parachute had holes at the sides, what would you observe? Kalau ada lubang pada tepi dia, what would you observe? Apa yang kamu akan perhatikan? This is predicting dia nak kamu ramalkan apa akan berlaku kalau ada lubang pada tepi dia. Okey, kita tengok video dulu. ok, dah siap mereka ok ok kamu nampak ini, nah, uh, yang apa tadi? yang kecil yang tak sampai dahulu nah, oh, uh, sebab apa? Nah, uh, why? Nah, okay, uh, kemacam kamu tadi? Nah, kecil, tak Okay, let's ask classifying objects. What we need is apparatus and materials: wooden ruler, popsicle stick, metal spoon, glass plate, lens, marbles, hockey sticks, steps. Uh, identify a characteristic to classify the object. Mengenal pasti ciri-ciri untuk mengelaskan objek. Number two, construct a classification table of different characteristics. Okay. Uh, buat uh, apa dia jadual pengelasan untuk ciri-ciri yang berlainan okey tengok sini <coughs> we have wooden ruler popsicle stick metal spoon glass plate lens uh, hockey stick and marble okay when we see all of these object uh, we must find the what uh, identify a characteristic first uh, how So we must find the similarities and differences between object. Okay, what are the similarities? mana Okay, I find that uh, wooden ruler is made from wood, popsicle made from wood, and then hockey stick made from wood. Hmm, that is the similarities between. Uh, wooden uh, wooden ruler popsicle and hockey stick and then the glass plate is made from glass lens made from glass also and marble also made from glass uh, only the metal spoon that is made from metal so we can con conclude uh, this uh, object we can use a characteristic which is what which is types of materials ah, jenis bahan untuk membuat dia okay jenis bahan untuk buat yang untuk buat uh, itu wooden ruler you use wood wooden ruler semua popsicle uh, orkistik kamu guna wood guna kayu uh, untuk buat uh, ni glass plate lens uh, marble kamu guna glass uh, dan juga untuk buat metal spoon, what we use metal okay so we have the characteristics And then what we do is we make we make a uh, classification table, uh, just like this. Okay, uh, so we type types of materials, write types of materials, and then we do the okay line, and then put uh, three boxes: one for the wood, one for glass, and for metal. Ah uh, this is how we make a classification wood okay uh, we put all the object that uh, made from wood here which is wooden ruler popsicle hockey stick and glass uh, we put all the uh, object that made from glass here glass plate lens, marble metal uh, metal spoon uh, that is how we make a classification table how we classify Okay the next science process skill is using space time relationship menggunakan hubungan perhubungan ruang masa Okay using space time relationship is a skill that describes changes of situations or phenomena based on the changes in parameters over time Okay kemahiran untuk uh, <coughs> describe changes okay menerangkan perubahan situasi ataupun fenomena berdasarkan perubahan parameter over uh, dalam dalam tempoh masa okey parameter dalam tempoh masa tertentu okey the examples of parameters are location direction shape size volume weight uh, contoh parameter parameter ni dalam bahasa Melayu pun parameter okey contoh dia adalah uh, lo, uh, tempat lokasi direction arah uh, arah, shape, bentuk, size, volume, weight, apa lagi, area, uh, uh, apa lagi ya, weight, panjang, uh, semua itu adalah parameter. What changes can be observed when a popsicle is placed under the sunlight for 20 minutes? Uh, apa yang akan berlaku? Apa yang boleh diperhatikan bila popsicle, uh, ice cream tadi, diletakkan di bawah cahaya matahari selama 20 minit. Ha, uh, you look here. Ha, uh, daripada tengok tu. Ha, uh, ni awal dia. After 10 minutes, uh, what happen? And after 20 minutes, what happen? Ha, uh, the popsicle has changed its shape and become smaller in size. Ha, uh, popsicle tadi berubah bentuk dan menjadi uh, size dia semakin kecil. So the change in shape and size is called a change in parameter. Jadi perubahan uh, bentuk dan size itu adalah perubahan parameter. What is the relationship between the shape and size of popsicle and the time taken based on the investigation above? As time increases, the shape of the popsicle becomes irregular and the size becomes smaller. Semakin bertambah masa Bentuk popsicle semakin uh, tidak tetap, okay? Dan size become smaller dan size is semakin kecil. Therefore, the relationship between space and time in the situation above is jadi uh, hubungan antara uh, apa dia ruang dan masa dalam situasi di atas ialah as time increases, makin bertambah masa, the shape of the popsicle becomes irregular and it decreases in size. Uh, jadi bentuk dia semakin tidak tetap dan saiz dia semakin kecil. Itulah hubungan space and time. Okay? Untuk situasi di atas. Interpreting data. Mentafsir data. Interpreting data is a skill to give rational description about about objects, events or patterns from collected data. Okay? Mentafsir data adalah kemahiran untuk memberi uh, description, penerangan yang rasional. Okay? Yang logik Mengenai objek, uh, events, operan, uh, peristiwa ataupun pattern, ataupun corak from collected data daripada data yang dikumpul. Faris and his friend built three bird feeders. The number of birds that flock to the bird feeder is recorded as shown in the table below. Okay, Faris dan kawan-kawannya mem, uh, membina tiga apa dia tempat makan burung. Uh, The number of birds that flock to the bird feeders. Okey. Ah uh, bilangan burung yang berkumpul di uh, apa tempat untuk dia beri makan tu direkodkan seperti di bawah. Okey, ni ya rekod dia. Ya bird feeder A, B and C day 1, tengok. Ah uh, day 2, day 3, day 4, day 5. And then the total number of birds. Ah uh, dia Tambah sekali jumlah dia, dia jumlah sekali dia dijumlahkan. Okey, Faris. Okey, then they explain about the data collected to their other friends as shown below. Kemudian dia terangkan mengenai data yang dalam jadual tadi yang dia dah dikumpul uh, dengan kawan dia dengan kawan mereka yang lain. Uh, dia cakap apa? Most birds flock to the to bird feeder feeder A. Uh, kebanyakan burung ah berkumpul di tempat makan A. sebab dia dah tengok data ni, 33 paling besar nombor di sini di bird feeder A paling banyak di A. Jadi dia terangkan paling banyak adalah di A. Bird feeder B was the least visited by the bird. tempat makan B adalah yang paling sedikit least. Least L E A S T L E A S T least paling sedikit visited by the birds uh, dikunjungi oleh burung paling sedikit dikunjungi dia tengok daripada data ni lah tengok ah uh, yang ni 20 paling kecil adalah di B okey the number of birds at the bird feeders were recorded for 5 days nah daripada data ni dia nampak 1 day 1 day 2 3 4 5 jadi dia bagi tahu ah uh, bilangan burung ah uh, yang uh, berada di bird feeders tu ah uh, direkodkan selama 5 hari. Berdasarkan jadual tu dia tunjuk 1 2 3 4 5. Jadi dia terangkan kepada kawan dia 5 hari. Ah dia ambil data. The explanation given by Faris and his friends are examples of interpret interpretation of data. Ah jadi penerangan yang daripada Faris dan tiga dengan kawan dia dua orang lagi ni ah adalah contoh interpretasi ataupun ah interpretation of data. Uh, mentafsir data. Okay. Observe the examples of data interpretation based on the diagram below. Okay. Perhatikan contoh uh, interpretasi, uh, tafsiran data berdasarkan diagram ni. Uh, inilah diagram dia. Ada pie chart, ada bar chart. Itu adalah diagram, rajah. Okay. Tengok pie chart ni dulu. Okay, ways uh, pupils come to school. Cara murid uh, untuk datang ke sekolah. Uh, kamu tengok data ni. Uh, by walking, uh, warna biru. Okay, by bus, warna hijau. By bicycle, warna merah. By car, uh, okay, warna ungu. Jadi daripada sini. Data interpretation dia, tafsiran data dia, the number of pupils okay, riding a, bus, a bicycle to school is the same as does, does walking. Jadi number, uh, jumlah murid yang berbasikal ke sekolah sama dengan jumlah murid yang uh, sama setengah-setengah ni, sama dengan murid yang uh, walking berjalan. Which is the main mode of transportation for pupils pupils to come to school? Okay, yang mana adalah uh, uh, cara pengangkutan? Uh, okay, yang paling utama untuk murid datang ke sekolah, yang paling banyak lah, yang mana? So, yang mana hijau ni? Yang hijau ni adalah by bus. Okay, menggunakan bus. Distance travel by a toy car. Okay. Ha, ini mereka buat eksperimen toy car. Okay. Jauh sejauh mana dia pergi. Ini adalah bar chart dia. Tengok toy car A pergi ha, 50 cm. Dia boleh pergi 50 jauh. Yang B hanya 20. C 40. D ha, ni? 30. E pula 10. Okay. Jadi data interpretation, tafsiran data dia adalah Distance traveled by toy car toy car A is the farthest. Jadi yang paling farthest apa dia? jarak yang dilalui oleh toy car A kereta mainan A is the farthest. Adalah yang paling jauh. Okay, yang paling jauh di sini. Yang nampak di sini paling tinggi kan? Jadi dia adalah yang paling jauh. Itulah. Uh, tafsiran data. Okay. What is the difference in the distance traveled by toy cars A and E? Apakah uh, perbezaan jarak yang dilalui uh, oleh toy car A toy car A dengan toy car E? Uh, jadi jarak uh, ni kamu kena tolaklah 50. Uh, A tadi 50. E 10. Jadi 50 tolak 10 40. Ah okey jadi 40 lah jawapan dia. Uh, perbezaan jarak dia. Okey. Next one is uh, classification chart, carta pengelasan. Animal reproduction method, lay eggs and give birth. Okey. Lay eggs crocodile fish chicken, give birth elephant, cat and wolf. So the data interpretation is uh, tafsiran data dia adalah crocodile fish and chicken lay eggs While elephant cat and wolf give birth buaya ikan dan ayam melahir uh, ber, bertelur while manakala uh, gajah kucing and wolf uh, dan juga serigala melahirkan melahirkan anak how many methods uh, of animal reproduction are there berapa method? Ada berapa cara pembiakan haiwan? There is, daripada sini kamu dapat tahu, kamu boleh terangkan There is two animal reproduction method So, uh, the science process skills that we have learned so far is Observing Classifying Measuring using number Making inferences predicting communicating and then uh, using space time relationship and interpreting data okay uh, there is uh, an assignment for you okay you need to answer the question in microsoft office word document that had been attached in google classroom nah, dalam google classroom kamu cikgu dah Uh, dah lampirkan sekali, nah, sertakan sekali ada dokumen Microsoft Word. Okay. Jadi kamu boleh buka Microsoft Word tu di dalam Google Classroom. Kamu boleh type jawapan kamu di situ, letakkan jawapan kamu ha, uh, dan terus submit. Okay. Terus submit uh, jawapan kamu tadi yang uh, okay. Microsoft Word yang dah kamu buat tadi. Submit terus sampai uh, ni sampai kepada cikgu. Okay. Tapi kalau kamu uh, ada masalah untuk buat macam tu macam biasa saja kamu boleh salin ke dalam apa dia salin ke dalam buku kamu dan ambil gambar dan hantar pada cikgu okey ataupun kamu nak print tulis di atas tu ambil gambar hantar pada cikgu kamu boleh tapi ini kalau kalau kamu dapat buat ni memang mudahlah kamu type saja di situ hantar terus submit di situ di dalam Google Classroom Ok, itu sahaja daripada cikgu Semoga berjumpa lagi Kita akan teruskan lagi Minggu depan Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh